Janji pukul 2, tapi semua orang rasa aku. Kenapa guys, guys? Life is unfair. Aing bro. Life is life. Need to use your drone to locate a bomb. No, I'm got time. Seconds before insertion. 5 seconds. Aku pun salah darah aku banyak orang saya reply. Tapi tu, aku tahu lah darah aku. Friend material lah. Ror. Tengok saudara siapa. Asalnya saudara tak boleh kahwin tu. Betul lah, you know. You don't know it's okay. I know. You located a bomb. Oh no. Salah. Satu sharp. I don't know who's that. Alright. So is this how it ends? Betul lah guys, aku cakap. One something. Tak bull now. Dia tengah barricade. Bull lah. Yeah, there's two ah. Vigil also bull. Vigil bull, Jaeger going to party. Oh, got three. One on pink. Dog, they holding party and bull all. There's two on pink. Vigil is on. On shark now. Aku push on kau lah. Ramai mat, I swear. Ramai sangat. One week, group week. Eh, all with me asal. Allah, semua kat aku, semua. Eh, pelan lah Jack. Teman, pelan, oh my. Em, situ ada 3 orang lah. Jaga. Go for the plan. Okay, turn one shot. Dek. Turn down. Nice. Asal tak pelan. Oh, net. Good. Nice one lah. One more. Oh, more to my. Please to go. My. Swing. Tolong. Nice one lah. Aku biar jalan. Ui, nak muka lem. Kau nak terbang ke? Kau 20. Astagfirullahaladzim. Aku rasa I found my sense jadi kot. Tak jumpa lah, just that aku rasa dia just dah muscle memory. Cuma dia punya kiri kanan dia macam drop. Ah, kiri kanan dia a bit. Ni a bit of homework ah. Macam titik tak tentu. Astaga. Titik tak tentu. Sebelah kiri lagi besar dah sebelah kanan. Kiwa bang. Pada game ni. Em, aku risau lah. Em, kau okey lah? Aku pun risau pasal diri aku. Ah, macam kontol. Kontolodon. Wah, lak. Kontolodon. Kontolodon lah pula. Day party lah. Kasa. Ya, wine CC. Very good, very nice. Very good, very nice. Let's end this. I need to siap ready. Semua dah siap saya. Wah. Aku belum mandi pun jel. Valkyrie camp kat ni eh. Located a bomb. Make your way to its location. Garage Valkyrie camp on ping on my camp. Let's see. Very good, very nice.
Bismillahirrahmanirrahim. Kau bismillah. Nice, nice. Aku belakang kau. I'm watching a bull. Nice. Aku still watching a bull, so it's fine. Very good, very nice. They got trap ah. Yeah. They one flanking. Oh no, you teammate lah. Aku bisik. You want my lagi mana? Ah, Thunderbird. Thunderbird kat semua room eh. Hey, dia depan mata aku. Nice one lah. Okay, go pinch dia, Jack. Dia kat dalam bilik tu. Dapat. Bundu, teammate. Go on. Let's go lah. Nice lah. Nice, nice, nice.